Dua lelaki pekerja restoran nasi Kandar direman 6 hari untuk membantu siasatan kes siasatan kehilangan wang syarikat bernilai hampir RM123,000 serta membuat laporan palsu. Penolong pendaftar Mahkamah Khas Trafik Georgetown, Muhammad Azam Muhammad Esof, mengarahkan dua pekerja terbabit direman bermula hari ini sehingga 16 Disember. Suspek sebelum ini mendakwa disamun dua lelaki bersenjatakan parang dan pistol di lebuh Sungai Nibong Bayan Lepas. Dia mendakwa ketika kejadian, dia dalam perjalanan ke bank untuk memasukkan wang hasil perniagaan restorannya. Suspek mendakwa dua lelaki mengekori motosikal mereka dan memaksa menyerahkan wang terbabit. Bagaimanapun, hasil soal siasat ke atas dua lelaki berusia 40 dan 52 tahun itu mendapati maklumat tersebut palsu. Wang tersebut ditemui disembunyikan dalam sebuah kereta dan kes ini disiasat di bawah Seksyen 182 Kanun Keseksaan.